Depan aku. Mati. Yes. Lagi seekor depan. Best. Bang, main game apa? Boleh pinjam sekejap tak phone nanti? Sebab ada tournament lah lagi. Boleh tak? Sekarang ni aku tengah main dekat phone aku ni. Kau kenapa tak main kat phone kau je? Itulah masalahnya, saya punya phone ni storage dah penuh. Phone pun phone biasa je. Nak main pun tak adalah macam lancar sangat macam phone abang sampai beribu. Tu phone baru kan. So saya minta jasa baik abang untuk pinjam kejap untuk saya nak main satu game je boleh? Lah, kau tak tahu ke? Sekarang ni PUBG Mobile dah ada update baru. Kau pakai phone Kentang ke, pakai phone ubi kayu ke, pakai phone apa ke, kau dah boleh main PUBG Mobile dengan sangat-sangat smooth dah sekarang ni. Korang tahu tak pasal benda tu? Kalau dulu kita nak download PUBG Mobile dekat Play Store dengan saiz yang agak besar, 1GB lebih. Tapi sekarang ni dengan update terbaru daripada PUBG Mobile, korang boleh download PUBG Mobile dekat Play Store dengan saiz 600MB saja. So untuk smartphone yang mid range ataupun entry level, korang dah boleh download PUBG Mobile dengan saiz yang kecil dan korang boleh jimat lebih banyak storage korang dekat phone korang, especially phone-phone yang low end ataupun phone yang tak ada storage yang besar seperti 64GB ataupun 32GB, lagi-lagi 16GB. So korang yang tengok video ni, apa tunggu lagi? Sekarang ni download lah PUBG Mobile dekat Play Store. Korang boleh jimatkan banyak gila ruang dekat phone korang dengan PUBG Mobile Lightweight sekarang ni. Okey, kalau macam tu saya download sekarang lah. Sabar dulu, ada lagi. Kalau korang dah download PUBG Mobile dekat bahagian Play Store dan korang set up PUBG Mobile dekat aplikasi dia, korang akan nampak ada dua pilihan, sama ada korang nak pilihan ni yang biasa ataupun korang nak pilihan ni HD. So yang biasa ni dia akan memberi lebih kelancaran dan juga performance untuk smartphone korang walaupun smartphone korang smartphone yang biasa. Manakala pilihan sebelahnya pula adalah pilihan untuk nak mencantikkan lagi grafik tu untuk korang lebih feel dengan game tu. So ada dua pilihan, korang nak pilih lebih performance dengan grafik yang okey juga sebenarnya, dan juga korang nak pilih yang grafik yang lebih baik berbanding dengan yang satu lagi tu. So itu terpulang pada korang sendiri sama ada korang nak pilih yang kiri ataupun yang kanan. Dan yang menarik lagi dengan update terbaru daripada PUBG Mobile sekarang ni, iaitu PUBG Mobile Lightweight, dia akan smart optimize dengan smartphone korang. So in case kalau korang gunakan smartphone yang storage rendah ataupun specs yang rendah, so dia akan kesan dan dia akan optimize dengan kesesuaian untuk smartphone korang supaya korang boleh main game PUBG Mobile dengan lebih lancar daripada sebelum ni. Sekarang ni dengan update terbaru daripada PUBG Mobile Lightweight, korang boleh suka-suka lah nak download ataupun korang nak delete balik apa yang korang dah download dekat bahagian setting. Korang akan nampak senarai apa yang korang dah download. So dekat bahagian resource tu korang boleh tengok ada excitement, resource pack, vintage, resource pack dan pelbagai lagi yang korang boleh download ataupun korang boleh delete balik kalau korang tak nak gunakan. Manakala pada bahagian maps, korang boleh nampak pelbagai jenis maps yang PUBG sediakan yang korang boleh download ataupun korang tak nak download. Dan juga kalau korang dah download, korang boleh delete balik untuk nak menjimatkan ruang storage yang ada pada smartphone korang untuk lebih kelancaran untuk korang nak main PUBG Mobile. So misal kata kalau korang yang jenis main dekat Sunhawk saja, so just download Sunhawk sajalah kan. So tak payahlah download maps lain ataupun delete saja maps lain yang korang dah download tu. And pada bahagian separate resource ni, korang boleh download atau korang tak nak download pun boleh untuk HD icons ataupun voice pack. Dengan fungsi setting untuk bahagian download ni, dia akan membantu untuk lebih menjimatkan ruang storage korang supaya tidak terlalu penuh dan juga boleh melancarkan game korang supaya tak adalah terlalu lag-lag sangat walaupun menggunakan phone yang biasa. So macam mana sekarang ni kau dah faham kan? Dan aku rasa penonton pun dah faham apa yang aku explain tadi. Sekarang ni aku nak kau sendiri cuba iPhone 12 Pro aku ni dan aku nak kau bandingkan dengan kau punya phone Android. Macam mana dia punya performance dan perbezaan ataupun grafik dia. Nah, ambil. Okey bang, saya cuba kat phone ni sekejap. Wah, padu habis lah dia punya grafik. Sekarang ni saya cuba main pakai phone Android saya yang biasa ni pula. Wah, lagi lancar lah performance dia. Tak macam sebelum ni lah. Saya rasa pakai phone ni pun dah cukup bagus lah untuk saya nak main tournament lagi. Wah, best. Thank you bang, thank you. Nice. So macam mana? Korang dah tahu kan? Siapa cakap phone Kentang tak boleh main PUBG Mobile? Boleh je sebenarnya. So korang nak kena cuba sendiri dan selamat bermain PUBG Mobile Lightweight. So guys, aku harap video ni bermanfaat untuk korang semua. Jangan lupa like, komen dan share video ni. Subscribe channel aku. Share pada kawan-kawan korang yang gunakan phone Kentang ataupun phone-phone biasa. Bagi tahu dorang yang PUBG Mobile sekarang ni ada versi lightweight. Korang boleh delete dan download apa yang korang nak.
Pilihan semua di tangan korang sendiri. So ya, itu saja untuk video kali ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi lain video. Assalamualaikum. Bye.